Edisi 946 kembali menemui anda rentasan Berita bersama saya Zawaz Yusof dan antara paparan utama malam ini. Nampaknya dia bukan seorang gentleman. Perdana Menteri tidak sah apa risikonya. Agaknya bila pemimpin tebu atap akan mula sedar. NPN jelas melepaskan batuk di tangga Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kehilangan majoriti yang jelas terhadap Tan Sri Mahyadin Mak Yassin berpunca daripada kepimpinannya yang lembik dan clueless. Demikian antara lain kata pengarah komunikasi amanah nasional Khalid Abdul Samad. Dalam wawancara bersama Jom Channel Siri 119, Mahyadin hilang majoriti langkah seterusnya. Menjawab mengenai berita bahawa Mahyadin mengadakan mesyuarat selama kira-kira 2 -kira jam dengan menteri-menterinya. Eh, hey, tak tahu tak tahu malu ke awak eh? uh, inilah yang bezanya uh, apa ni pemimpin-pemimpin uh, uh, yang muka tebal yang uh, apa ni uh, nak panggil saya bodoh pun bodoh lah nak panggil saya uh, tak malu tak malu lah nak panggil saya dehaka dehaka lah nak panggil saya apa-apalah panggil je lah asalkan aku aku tetap ke Perdana Menteri uh, ilang majoriti pun tak apa aku tetap Perdana Menteri uh, itu jenis-jenis hmm. jenis manusia yang macam tu apa nak buat uh, sepatutnya apa yang uh, dilakukan oleh uh, Mahiaddin. Kalau dia gentleman lah, kalau dia gentleman tapi kita semua dah tahu dia bukan kan. Uh, kalau dia gentleman dia kena buat macam tun buat. Gentleman bermaksud lelaki budiman iaitu seorang yang boleh membuat keputusan dengan akal, hikmah, tertib tanpa berkompromi tentang prinsip dan etika. Beliau menegaskan bahawa Mahyadin sudah kehilangan majoriti di parlimen setelah secara jelas kumpulan ahli parlimen AMNO mendarik sokongan terhadap beliau. Kalau 14 dah lari, maka tinggal 100 je lah. Ujar Khalid merujuk kepada bilangan asal Ahli Parlimen yang menyokong Mahyadin ialah seramai 114 orang. Boleh percayakah manusia ini? Gurunya Tun Dr. Mahathir pun dia tikam belakang soalnya. Kata Khalid Mahyadin tidak layak untuk menasihati yang Deputuan Agong Al-Sultan Abdullah Ahmad Shah kerana beliau sudah bukan lagi Perdana Menteri setelah kehilangan majoriti. Menurut bekas Menteri Bila seketuan itu, Mahyadin sudah jatuh. Beliau hanya mencuri masa untuk jual beli durian. Dalam pada itu, UMNO ingin supaya jawatan Perdana Menteri diserahkan kepada mereka. Namun kata Ahli Parlimen Shah Alam itu, Pakatan Harapan adalah kumpulan yang terbesar. Terdiri daripada keadilan, amanah dan DAP. Mereka sudah ada pilihan siapa yang wajar menjadi Perdana Menteri iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Justru Khalid mengulangi seruannya sebelum ini supaya Mahyadin insaf kerana ekoran tindakannya dalam langkah syaratan telah menyebabkan seluruh negara porak peranda. Mahyadin perlu meletakkan Pakatan Harapan menjadi kerajaan semula dengan men kembali menyokong gabungan parti itu. Khalid berpendapat jika parlimen dibubarkan bersatu akan hancur. Langkah seterusnya, Pakatan Harapan harus berunding dengan semua pihak untuk menegakkan kerajaan yang baharu. Ini termasuk rundingan dengan mereka yang masih berada dalam Perikatan Nasional seperti parti-parti dari Sarawak yang bergabung dalam GPS dan juga ahli parlimen AMNO yang bersedia menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri. Khalid tidak silap apabila beliau berkata rakyat khususnya golongan muda mahukan parti yang ada prinsip bukan perkauman. Tetapi nampaknya perkauman itulah yang kini dicanang dengan begitu kuat oleh pimpinan PAS atas nama Islam. Kononnya gabungan antara UMNO bersatu dan PAS akan melakar sejarah menjadi pimpinan yang unggul di negara Malaysia ini. Namun, mana mungkin impian dalam pakej Perikatan Nasional yang asabiah itu mendapat keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Malah visi pemerintahan Melayu Islam itu mengaibkan setelah ia dicemari dengan konsep scheme of things yang mengandungi tawaran jawatan menteri, timbalan menteri serta kedudukan dalam syarikat berkaitan kerajaan GLC. Kerana itu rakyat hanya menyaksikan kabinet yang bersaiz XXXL tetapi tidak juga berfungsi atau dalam bahasa mudah kerajaan gagal. Presiden PAS menyelewengkan tafsiran surah An-Nisa ayat 138 hingga 139 untuk menyerang mereka yang berbeza fikrah politik dengan beliau yang mengambil bukan Islam sebagai rakan. Terjemahan surah tersebut kabarkanlah kepada orang-orang munafik bahawa sesungguhnya disediakan untuk mereka azab seksa yang tidak terperi sakitnya yaitu orang yang mengambil orang-orang kafir menjadi teman rapat dengan meninggalkan orang-orang yang beriman tidaklah patut mereka yakni orang-orang munafik mengambil orang-orang kafir menjadi teman-teman penolong dengan meninggalkan orang-orang mukmin apakah mereka mencari kekuatan di sisi orang kafir itu maka sesungguhnya kekuatan dan kemuliaan itu semuanya ialah milik Allah diberikannya kepada sesiapa yang dikehendaki Sedangkan hakikatnya yang mencabar hudud sehingga membawa kerajaan Kelantan ke mahkamah ialah parti gerakan. Manakala yang menolak pengendalan tulisan jawi bagi sekolah vernakula pula ialah MCA dan MIC yang turut menolak hudud. Gerombola ini kini menjadi rakan kepada Perikatan Nasional yang didokong PAS tiba-tiba yang dimusuhi dan diserang saban hari pakatan harapan sehingga akhirnya ditumbangkan tak kala covid-19 mula menyerang namun hari ini satu dunia menyaksikan hasil pengkhianatan mereka terhadap mandat rakyat itu mereka merancang Allah juga merancang dan Allah sebaik-baik perancang Perdana Menteri yang tidak sah meletakkan negara kepada risiko yang tinggi sebagai ketua kerajaan yang dibantu oleh para anggota pentadbirannya. Jika seseorang Perdana Menteri itu sendiri berstatus tidak sah, maka para anggota pentadbirannya juga adalah dikira tidak sah. Demikian hujah ahli Parlimen Pakatan Harapan Sepang, Muhammad Hanifah Maidin yang juga seorang peguam yang berpengalaman. Oleh yang demikian, dalam bahasa mudah, status kerajaan itu juga dikira sebagai tidak sah. Ini adalah perkara yang asas katanya dalam satu kenyataan. Menurut Hanifah walaupun Tan Sri Mahiaddin Mak Yassin sedang bertaiji, cuba mengelirukan ramai pihak yang kononnya, beliau masih seorang Perdana Menteri yang sah. Faktanya adalah jelas dan terang bahawa beliau memang tidak lagi mempunyai sokongan yang diperlukan bagi menjadi seorang Perdana Menteri. Dari sudut Perlembagaan Persekutuan iaitu undang-undang tertinggi di negara ini, apa yang beliau lakukan sekarang ini secara jelas telah melanggar sumpah kesetiaan yang beliau ikrarkan bagi menjunjung dan mempertahankan ketinggiannya Tegas Hanifah. Pada hakikatnya, pada masa ini Mahiaddin Yadin sedang menjawat jawatan Perdana Menteri secara tidak sah dan dengan tidak menghormati sama sekali undang-undang dan ketinggian perlembagaan persekutuan. Malang sungguh bagi Malaysia kerana terpaksa melangkar sejarah buruk dan memalukan ini, kata bekas Timbalan Menteri Undang-Undang Pakatan Harapan itu. Hanipa melihat Mahyadin seolah-olah membiarkan dirinya melakukan perkara yang tidak sah. Jujurnya, saya agak keliru mengapakah beliau boleh begitu berani melakukan perbuatan ini sehingga ke tahap ini. Jelas ini suatu perbuatan yang amat tidak bertanggungjawab dan boleh ditafsirkan sebagai kes penyalahgunaan kuasa yang terbuka, a glaring abuse of power bidas beliau. Hanifah menjelaskan bahawa kewujudan undang-undang dan perlembagaan antara lain adalah bagi memastikan setiap tindakan mana-mana pihak khususnya sebuah kerajaan itu sentiasa sah dan di dalam ruang lingkup undang-undang dan perlembagaan. Menurut beliau kewujudan perlembagaan adalah amat penting sebagai alat mengekang kuasa. Hakikatnya, jika mana-mana tindakan kerajaan itu adalah tidak sah, ia meletakkan sesebuah negara itu dalam bahaya dan risiko yang amat tinggi. Status keabsahan seorang Perdana Menteri itu amat mustahil kerana beliau amat perlu melakukan pelbagai tugas rasmi yang diperuntukkan di bawah undang-undang dan perlembagaan. Justru itu secara tersirat kedudukan dan status beliau itu sewajarnya tidak perlu diragui dari segi keabsahannya atau legitimasi di dalam perlembagaan persekutuan terlalu banyak peruntukan di dalamnya yang menuntut penglibatan rasmi seorang perdana menteri sama ada secara langsung atau tidak secara langsung. Jelas Hanipa beliau turut membangkitkan risiko perundangan kepada negara jika status atau posisi kedudukan rasmi Perdana menteri itu sendiri adalah tidak sah. Sudah tentu ianya tidak wajar untuk beliau turut mengheret atau mendedahkan negara ini kepada risiko perundangan yang amat tinggi. Dalam bahasa perundangan tindakan yang beliau lakukan sekarang ini boleh dikategorikan atau dikatakan tergolong sebagai misfeasance in a public office. Pada tahun 2017, kata Hanifah, Mahkamah Persekutuan negara ini pernah memutuskan bahawa Perdana Menteri dan para pemimpinnya boleh disaman atas kausa tindakan misfeasance in public office. Tegasnya jawatan Perdana Menteri bukanlah jawatan yang bersifat peribadi, ia adalah jawatan awam yang melibatkan pembiayaan dari sumber dana awam. Bayangkan misalnya jika pelantikan seseorang ke jawatan penting yang melibatkan penglibatan Perdana Menteri yang tidak sah, tidakkah ianya memberi risiko? Atau misalnya penglibatan seorang Perdana Menteri yang meluluskan sesuatu transaksi yang melibatkan wang negara atau hubungan diplomatik dengan negara luar? Tidakkah ianya berisiko soal hanibat? Lazimnya dalam sistem demokrasi yang berasaskan perlembagaan, kewujudan perlembagaan itu sendiri melambangkan bahawa kuasa kerajaan terhad dan tidak mutlak. Bagaimanapun, Hanifah mengharapkan Perdana Menteri dan Kabinetnya mengisafi betapa seriusnya kesalahan yang sedang mereka lakukan. Meskipun Perdana Menteri dan para anggota pentadbirannya kelihatannya tidak ada sedikit berasa malu dan rasa bersalah, kita masih mengharapkan agar beliau masih boleh berfikir dengan waras dan lurus agar beliau tidak tergolong dalam posisi kedudukan pihak yang salah di dalam sejarah the wrong side of history, tegasnya. Mungkin para pembenci pakatan harapan dan walaun fikir asalkan masih belum keluar dari puncak jaya, semuanya baik-baik belaka. Tapi percayalah, rakyat tidak rela dana daripada titik peluh mereka digunakan untuk menyara kehidupan para pemimpin Perikatan Nasional bagi jawatan mereka yang tidak dapat ditentukan keabsahannya. Noktah. Rakyat semakin menderita bila baru hang nak ubah. Siap ahli parlimen Pakatan Harapan Teluk Intan Ngako Ming di Twitter sambil meletakkan tanda pagar kerajaan gagal, kerajaan tumbang. Beliau merujuk kepada laporan berhubung peningkatan bilangan pengangguran dan penutupan ratusan ribu syarikat kecil di negara ini. Pada 9 Ogos lalu, Sina Harian memetik laporan Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM bahawa seramai 768,700 orang menganggur dengan kadar pengangguran dicatatkan meningkat kepada 4 4.8% pada Jun berbanding 4.5% pada Mei tahun ini. Laporan yang dibuat berdasarkan keluaran statistik tenaga buruh Malaysia pada Jun dan suku kedua tahun 2021 itu menunjukkan kedudukan penawaran buruh berdasarkan survei tenaga buruh menurut laporan. Menurut Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin, Bilangan penduduk bekerja berkurang sebanyak 0.2% kepada 15.21 juta orang terutama dalam sektor perkhidmatan, pertanian, serta pelombongan dan pengkuarian. Sebelum itu pada 7 Julai berita harian melaporkan bahawa dianggarkan 580,000 peniagaan yang mewakili 49% daripada perusahaan mikro, kecil dan sederhana MSME berdepan risiko gulung tikar menjelang Oktober ini. Sekiranya mereka terus tidak diberi kebenaran beroperasi. Penutupan peniagaan itu juga menyebabkan lebih 7 juta rakyat dijangka hilang pekerjaan dengan anggaran setiap daripadanya mempunyai dua tanggungan iaitu menyebabkan 14 juta terlaya terjejas menurut laporan Demikian hakikat yang diakui sendiri oleh Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar. Kegagalan menyelesaikan masalah ini akan memberi kesan buruk terhadap landscape sosio ekonomi negara seterusnya memberi kesan kepada kesejahteraan dan kebahagiaan rakyat keseluruhannya. Jika kita tidak berbuat sesuatu untuk membantu golongan ini, saya khawatir MSME akan gagal. Sekaligus tidak dapat membantu pemulihan ekonomi negara apabila perniagaan dibenarkan beroperasi semula. Katanya dalam satu kenyataan itulah dia bukti kegagalan kerajaan perikatan nasional namun peliknya kedengaran pula cakap-cakap hendak mengadakan pilihan raya umum ke-15 idea tidak masuk akal ini dilontarkan oleh naib presiden PAS Datuk Muhammad Amar Abdullah kalau tanya saya secara peribadi baik kita tunggu masanya tidak lama kalau ditakdirkan pilihan raya kita terdedah kepada risiko yang banyak kalau saya jadi perdana menteri orang desak-desak mungkin saya akan isytihar bubar parlimen kamu nak sangat kamu ambillah kalau saya duduk di situ, tapi Perdana Menteri sekarang, kita tak tahulah fikiran dia. Kalau saya, kalau kamu nak sangat, eh bagi mandat pada rakyat. Tapi risikonya besar. Itu masalahnya. Katanya, seperti dipetik Malaysia kini 9 Ogos. Menurut Muhammad Amar, pergolakan politik yang sedang berlaku kini disebabkan desakan pihak pembangkang yang mahu Perdana Menteri Tan Sri Mahyadi Mak Yassin melepaskan jawatan yang nak pilihan raya ini pembangkang yang desak Perdana Menteri letak jawatan dan nak tukar kerajaan semua kerja pembangkang. Sebab itu saya bagi tahu kalau boleh kita fokus kepada mengatasi pandemik dan menyelesaikan isu ekonomi. Kalau kita tunggu pun dua tahun saja dalam politik ini dua tahun sekejap sahaja. Tapi memang ada orang yang gairah nak jadi Perdana Menteri. Mimpinya siang malam nak jadi Perdana Menteri. Jadi sebab itulah isu ini berlaku tegasnya. Inilah hakikatnya. Apabila bercakap ikut sedap mulut seperti orang tua-tua. Pembangkang mana pula yang mahu pilihan raya umum diadakan. Sedangkan pimpinan Pakatan Harapan hanya menuntut supaya pentadbiran negara dikembalikan kepada pihak yang dipilih rakyat pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu kerana kerajaan gagal. Bukan kerana ada orang yang siang malam bermimpi nak jadi Perdana Menteri. Sedangkan satu dunia tahu orang yang nak sangat jadi Perdana Menteri sehingga sanggup mengkhianati rakan sendiri kini sudah pun mendapat peluang itu menerusi tebu atap tetapi akhirnya, beliau gagal. Kini dah jelas, Kerajaan Perikatan Nasional Pimpinan Mahyadin Mak Yassin sudah hilang majoriti. Bila dah kalah, jangan pula nak cuba bubar parlimen kerana ia bakal membawa musibah yang besar kepada rakyat dan negara pada ketika negara sedang memerangi COVID-19. Faham? Ciap komeng lagi. Pilihan raya negeri PRN di Sabah pada tahun lalu hasilnya amat mengerikan. Ia diakui menjadi punca merebaknya wabak COVID-19 sehingga ke hari ini akibat kegiatan kempen yang tidak dapat dikawal dari sudut prosedur operasi standard SOP. Siapakah yang menjadi punca pilihan raya negeri di Sabah? Bilakah pemimpin Perikatan Nasional akan sedar? Itu persoalan yang wajar dijawab. Pemimpin Perikatan Nasional nampaknya cuba meraih simpati rakyat dengan kononnya mengajak Pakatan Harapan melupakan politik dan kerjasama untuk memulihkan negara. Jika menolak, maka yang jahat pemimpin pakatan harapan mereka tetap suci murni tanpa rasa berdosa setelah angka penularan akibat pandemik covid-19 terus meningkat kerana kegagalan mereka menanganinya seorang menteri yang terkenal dengan projek kereta terbang yang kini mungkin sudah jatuh di laut China Selatan mencadangkan gencatan politik yang akan membolehkan usaha ditumpukan kepada pemulihan negara daripada krisis kesihatan awam dan ekonomi marilah lakukan apa yang terbaik untuk negara fokus kita semua harus kepada melakukan apa yang terbaik untuk negara kata menteri tugas-tugas khas datuk Seri rizwan yusof lapor free malaysia today Beliau juga mempersoalkan motif ahli parlimen yang mahukan Tan Sri Mahyadin berundur Mampukah mereka menubuhkan kerajaan? Bolehkah mereka bekerjasama? Siapa pula calon Perdana Menteri mereka? Bolehkah mereka menjawab soalan ini soalnya? Bila melahirkan kebimbangan, kononnya bahawa terdapat Ahli Parlimen menyokong pihak pembangkang yang menghadapi kes mahkamah. Jika majoriti Ahli Parlimen sanggup berbuat demikian, saya khuatir negara akan dilanda masa depan yang paling buruk, kata beliau seperti dipetik. Pada masa yang sama, Rezuan berkata, pilihan raya umum bukan langkah yang akan membawa kebaikan untuk negara. Ia akan menjejaskan usaha kami dalam memulihkan kesempatan kesihatan awam dan ekonomi. Jadi lebih baik kita adakan genjatan dan berhenti mencipta pelbagai persepsi yang boleh menjejaskan keyakinan terhadap ekonomi dan usaha untuk mengatasi krisis yang dihadapi negara tegasnya. Kerajaan baru-baru ini memberi beberapa kelonggaran kepada mereka yang telah menerima dua dos vaksin di negeri-negeri mengikut fasa tertentu pelan pemulihan negara PPN. Kenapa kerajaan tiba-tiba seperti mahu berbuat baik dengan Pakatan Harapan? Puncanya kini mengikut kiraan Mahyadin hanya disokong 100 ahli parlimen berbanding 120 yang mahukan beliau berundur sebagai Perdana Menteri. Justru benarkah mereka mahu gencatan senjata? Gerombolan ini sudah mendapat kuasa selama 18 bulan. Tetapi keadaan pandemik COVID-19 dan kesannya kepada rakyat bukan semakin baik malah semakin teruk. Mengulas mengenai pelan pemulihan negara PPN, Majlis Pakatan Harapan berpenderian bahawa kerajaan perlu memberi suntikan fiskal tambahan secara langsung sekurang-kurangnya RM45 bilion ringgit untuk pekerja, perniagaan dan kesihatan demi menyelamatkan nyawa dan mata pencarian serta membantu pemulihan sektor-sektor yang telah terkesan akibat Perintah Kawalan Pergerakan PKP atau Total Lockdown sejak 1 Jun lalu. Tanpa suntikan tambahan 45 bilion ini jemputan untuk hanya seorang wakil Pakatan Harapan ke dalam Majlis Pemulihan Negara MPN adalah tidak bermakna apa-apa dan ditolak kerana ia bagai melepaskan batuk di tangga untuk mengesahkan dasar ekonomi dan pandemik COVID-19 oleh Kerajaan Berdekatan Nasional yang telah pun gagal kata mereka. Kenyataan tersebut dikeluarkan bersama oleh Presiden Keadilan Datuk Seri Anwar Ibrahim, Presiden Amanah Muhammad Sabu dan Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng. Majlis Presiden Pakatan Harapan berpendapat kelonggaran yang baru diumumkan adalah pengakuan kegagalan kerajaan perikatan nasional melaksanakan PKP dan darurat untuk mengekang penularan wabak Covid-19 yang membunuh lebih 11162 rakyat Malaysia dengan 1.3 juta jangkitan sehingga 10 Ogos 2021. Kalau benar-benar ikhlas mahu gencatan senjata dan mengajak pembangkang duduk semeja untuk bersama mengatur strategi bagaimana memperbaiki kerosakan yang berlaku. Mengapa hanya melantik seorang wakil sahaja dari Pakatan Harapan? Inilah dia yang dikatakan tahap kesombongan di luar pemikiran yang waras. Sudah terantuk, masih juga tidak mahu menunduk. Justru tidak hairan jika tawaran menduduki MPN kepada Pakatan Harapan dianggap seperti melepas batuk di tangga sahaja. Jangan lupa, di puncak manapun anda berada, rakyat sentiasa memerhati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan lagi di portal jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zabazi Yusof. Terima kasih untuk perhatian. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Salam sihat untuk semua. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, Pentasan Berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.